Today I bring JK Shaki to buy chicken. Going to wet market. Oh, sorry. There is a gangster from Indonesia. Toki ikan? Ya, beli ikan hari ni. Eh, Pian. Aku nak hantar kat Pak Jokowi. Ha? Aku nak hantar kat Pak Jokowi. Ha, nak Jokowi tu depan tu. Tuhan lah kereta tu. Ha? Hantar siapa? Dia dalam. Hi chicken. See chicken.